Alamak, mana phone ni? Aduh, mana handphone ni? Sekejap. Ya, Tuan Zahid, saya dah lambat dah ni. Kena pergi ambil telefon. Takut nanti klien kita marah pula kalau saya lambat. Excuse me? What do you mean klien kita? Minta maaf, Tuan Zahid. Maksud saya klien syarikat Tuan. Saya belum habis cakap. Awak ni kan? Satu hari tak tercicir bahawa tak sah, kan? Terima kasih, Tuan Rasul. Saya dah terlambat ni. Thank you. Nasib baik hati saya awak tak pernah tercicir. Saya janji saya tak akan tercicir barang lagi lepas ni. Okey. Okay. Thank you. Awak nak pergi meeting, kan? Bawa ni sekali. Cakap apa dengan awet aku tadi? Hah? Sejak bila pula dia tu jadi awet kau? Hello, kau tengok baju dia dengan baju aku warna sama, kan? Kau ingat ni semua kebetulan?